to keep it holy. Selamat pagi dan selamat hari Sabat. Saya ucapkan kepada semua yang mengikuti perbaktian online Sabat ini. Sabat ini merupakan Sabat ke-9 dalam kuarter 2 2021. Saya Sonia akan memimpin acara perbaktian kita pada hari ini. Kita akan memulakan sesi sekolah Sabat dengan lagu puji-pujian yang akan dipimpin oleh saya dan saudari Felicia. Setelah itu, kita akan mendengar berita mission yang akan disampaikan oleh saudari Felicia. Seterusnya, cerita kanak-kanak pada Sabat ini pula akan dikendalikan oleh Jabatan Pelayanan Kanak-kanak Mission Sarawak. Ringkasan pelajaran Cornerstone akan disampaikan oleh Pastor Bruce Bowen. Pelajaran Sekolah Sabat kita akan disampaikan oleh Pastor Sabat Tusit. Sangatlah senang ku rasa mendengar firman Yesus, janjinya sungguh ku harap bila hatiku tetap. Yesus, Yesus harapanku, nyata selama hidupku. Yesus, Yesus sangat indah karena kemurahannya. Sangatlah gemar hatiku karena kuasa darahnya, dihapuskannya dosaku oleh pengorbanannya. Yesus, Yesus harapanku, nyata selama hidupku. Yesus, Yesus sangat indah karena kemurahannya. Hatiku bersukaria karena sangat kasihnya. Ku ingat Yesus sertaku selama perjalananku. Yesus, Yesus harapanku, nyata selama hidupku. Yesus, Yesus sangat indah karena kemurahannya. Selamat pagi, selamat hari Sabat dan selamat hari Gawai kepada semua. Tajuk berita mission kita pada Sabat ini ialah Boom! Dari negara Mexico. Angel sedang menjalani latihan ketenteraan di padang pasir di negeri Chihuahua, negara Meksiko. Angel menggunakan binokular untuk memerhati arah tembakan meriam yang sejauh 7 km. Tuhan, tolong biarkan ianya meletup, doa Angel. Boom! Bunyi letupan itu telah memusnahkan semua di dalam lingkungan 1 km. Angel dan 2 orang rakannya berasa lega apabila peluru itu meletup. Mereka harus memastikan semua peluru di padang sasar itu meletup sebelum mereka kembali ke kem pusat setelah menamatkan latihan menembak selama 15 hari. Pada hari terakhir latihan menembak, Angel dan 2 orang rakannya pergi ke padang sasar untuk memeriksa semua kelongsong peluru meriam itu telah meletup. Boom! Asap putih menyelubungi tempat itu. Sekali lagi Angel berdoa supaya peluru itu meletup. 2 jam kemudian, Angel dan 2 orang rakannya meneruskan usaha mencari peluru yang belum meletup dan menemuinya di dalam timbunan pasir halus. Mereka membuat timbunan ranting kayu dan rumput kering di atas peluru itu. Selepas menuangkan diesel di atas kayu dan menyalakan api, mereka berlari untuk berselindung di sebalik batu besar sejauh 1 km dari peluru itu. Mereka menunggu selama 15 minit, namun peluru itu tidak meletup.
Kemudian Angel berdoa. 20 minit kemudian, peluru itu tiba-tiba meletup. 10 minit selepas letupan, mereka menuju ke arah bekas letupan itu untuk memadamkan api kecil yang disebabkan oleh letupan itu. Boom! Tiba-tiba letupan kedua berlaku. Angel dan 2 orang rakannya menyerap di atas rumput. Angel berdoa agar mereka dilindungi. Mereka bersyukur ke atas perlindungan Tuhan kerana mereka tidak mengalami sebarang kecederaan. Semenjak kejadian itu, Angel telah mengubah cara hidupnya. Dia mula mendengar tentang Yesus dan mempelajari Alkitab dan buku Ellen White yang dihadiahkan oleh ibunya. 2 tahun selepas kejadian letupan itu, Angel telah dibaptiskan. Kini, Angel berumur 43 tahun dan bekerja sebagai Ketua Pegawai Keselamatan dan Kawalan Kualiti di Southeast Hospital, sebuah fasiliti Adventist di Villa Hermam. Kini, Angel berumur 43 tahun dan bekerja sebagai Ketua Pegawai Keselamatan dan Pengawalan Kualiti di Southeast Hospital, sebuah fasiliti Adventist di Villa Hermosa, Mexico. Sekian, terima kasih. Selamat pagi dan selamat hari Sabat. Sabat ini Anda semua akan bersama dengan saya, yaitu Kakak Jislin, dalam pelajaran Sekolah Sabat. Tajuk pelajaran Sekolah Sabat kita hari ini adalah bersarapan dengan burung-burung. Ayat hafalan kita ialah, Aku ini Allahmu. Aku akan meneguhkan, bahkan akan menolong engkau. Yesaya 41 ayat 10. Mesej hari ini ialah, Tuhan tahu keperluan saya. Dia mengambil berat tentang saya. Pada zaman Perjanjian Lama, Raja Ahab yang kejam memerintah Israel. Raja Ahab membuat lebih banyak kejahatan di hadapan Tuhan berbanding dengan raja-raja yang lain. Permaisuri Isabel yang kejam adalah isteri Raja Ahab. Ahab dan Isabel menyembah berhala. Mereka membawa semua orang Israel menyembah berhala. Mereka menggalakkan semua orang agar mengingkari perintah Tuhan. Isabel melantik nabi-nabi Baal. Dengan sombong mereka membunuh nabi-nabi Tuhan. Tetapi Tuhan mempunyai seorang nabi. Namanya ialah Elia. Dan dia berasal dari Tesbe di tanah Gilead. Elia mengabdikan dirinya melayani Tuhan. Dia mengajak orang lain menyembah Tuhan yang benar. Perhatikan pakaian Elia yang ringkas dan uncang kulit yang dibawanya. Elia merasa terganggu dengan penyembahan berhala yang dilihatnya di tempat itu. Dia tahu ini menggalakkan pekerjaan syaitan di Israel. Persembahan korban untuk ilah-ilah kafir benar-benar memakan. Para imam Baal mengajar kepada orang ramai bahawa Baal lah yang mengirimkan hujan dan embun serta mengawal sungai-sungai. Ini adalah lebih daripada yang dapat ditahan oleh Elia. Dia merayu kepada Tuhan agar menyadarkan Israel. Oleh itu Tuhan mengarahkan Elia untuk pergi ke Samaria dan menyampaikan mesej kepada Raja Ahab. Elia tahu bahawa Raja Ahab enggan mendengar mesej dari Tuhan. Elia tertanya-tanya tentang pengawal di istana itu. Adakah mereka akan menangkapkannya dan menyerahkannya kepada Isabel dan imam-imam Baal yang kejam? Tetapi biarpun bahaya, Elia tidak gentar. Dia ingat bagaimana Tuhan telah menjaga Musa dan Harun. Dia tahu bahawa Tuhan menjaga umat-umatnya. Oleh itu, Elia pun pergi ke istana di Samaria. Tanpa mempedulikan para pengawal, dia terus berjalan masuk berjumpa dengan raja, menyampaikan mesej Tuhan. Demi Tuhan yang hidup, Allah Israel yang kulayani, sesungguhnya tidak akan ada embun atau hujan pada tahun ini, kecuali kalau aku katakan. Elia mengumumkan. Raja Ahab terengah-engah. Pengawal memandangnya, dan sebelum mereka sedar apa yang sedang berlaku, Elia pun telah pergi. Tinggalkan tempat ini dengan segera, Tuhan memberitahu Elia.
pergi ke sebelah timur dan bersembunyi di tepi sungai Kerit. Elia menjumpai sebuah tempat yang selamat berhampiran dengan sebatang anak sungai. Dia minum dari situ, kemudian dia mendengar bunyi lebasan sayap. Elia sangat teruja. Dia sedar betapa Tuhan mengetahui keperluan kelaparannya. Elia merasa sangat selamat dalam penjagaan Tuhan. Setiap kali gagak-gagak membawakannya makanan, Elia diperingatkan bahwa kasih karunia Tuhan adalah kehidupan. Elia tahu bahwa hidupnya sangat berharga bagi Tuhan. Raja Ahab dan istrinya, permaisuri Yezebel adalah orang yang kejam. Elia tidak bersendirian ketika berjumpa dengan raja. Elia percaya yang Tuhan ada bersamanya, seperti mana Tuhan sentiasa bersama dengan Musa dan Harun. Setelah berjumpa dengan raja, Tuhan telah mengarahkan Elia untuk pergi ke sebelah timur dan bersembunyi di tepi sungai Kerit. Tuhan mengirim burung-burung gagak untuk memberi Elia makanan. Itulah cara Tuhan memperlihatkan kepada Elia bahwa kasih karunia Tuhan adalah kehidupan. Kehidupan Elia sangat berharga bagi Tuhan. Begitu jugalah dengan kehidupan kita. Tuhan sentiasa menjaga dan melindungi kita. Oleh itu, kita harus percaya yang Tuhan tahu keperluan kita dan mengambil berat akan kita. Selamat pagi dan selamat hari Sabat. Saya ucapkan kepada semua pendengar di luar sana. Dan selamat bertemu kembali. Dan pada Sabat ini kita akan belajar ringkasan Cornerstone Remaja, yaitu pelajaran yang ke-9 yang bertajuk Bukan Cinta Yang Pertama. Ayat kunci kita diambil dari Matius 9 ayat 10 dan 11. Kemudian ketika Yesus makan di rumah Matius, datanglah sebanyak pemungut cukai dan orang berdosa dan makan bersama-sama dengan dia dan murid-muridnya. Pada waktu orang Farisi melihat hal itu, berkatalah mereka kepada murid-murid Yesus, "Mengapa gurumu makan bersama-sama dengan pemungut cukai dan orang berdosa?" Saudara dan saudari di dalam Kristus, dalam buku tulisan Ellen G. White, Kerinduan Segala Zaman, muka surat 278 mengatakan, seluruh kehidupannya dikorbankan untuk menyelamatkan dunia, baik di saat berpuasa, di padang pencobaan, atau ketika makan sehidangan dengan pemungut-pemungut cukai pada pesta Matius. Ia memberikan kehidupannya untuk menebus yang hilang, bukan dalam duka cita yang malas atau di dalam pengorbanan badani dan di hadapan orang banyak. Roh penyerahan yang benar itu dinyatakan, tetapi haruslah ditunjukkan di dalam penyerahan diri, di dalam kerelaan hati untuk melayani Tuhan dan sesama manusia. Ditahukah Anda, pada zaman Yesus, pemungut cukai sangat tidak disukai oleh orang-orang Yahudi. Tetapi apa yang lebih teruk lagi ialah apabila seorang yang berbangsa Yahudi menjadi pemungut cukai. Mereka dianggap sebagai penerhaka dan tidak ada yang akan menerima mereka. Itulah sebabnya apabila Yesus menerima pemungut cukai, begitu ramai orang Yahudi yang tidak gembira. Hingga hari ini, pemungut cukai digambarkan sebagai orang yang jahat. Tugas mereka adalah untuk mengumpulkan cukai-cukai yang belum dibayar daripada setiap orang dan juga syarikat. Dalam kebanyakan cerita rekaan, mereka digambarkan sebagai orang-orang yang kejam. Tetapi dalam hidup yang sebenar pun ramai orang yang menganggap mereka jahat. Lagipun siapalah yang suka kepada jabatan cukai dan pekerja-pekerjanya.
Dan dari pandangan lain pula, di tulisan Ellen G. White, Testimony for the Church, volume 7, muka surat 11 mengatakan, apabila umat-umat Tuhan benar-benar berubah, apabila mereka menyedari akan kewajipan mereka yang diam di antara mereka untuk bekerja dan mencapai mereka yang mampu dicapai, apabila mereka tidak mahu berhenti dan terus mencoba melepaskan mereka yang berdosa dari kuasa musuh, kutukan akan dibuang dari gereja kita. Sampai sini saja ringkasan Cornerstone pada Sabat ini. Terima kasih. Semoga kita berjumpa lagi dan Tuhan memberkati. Shalom, selamat pagi, selamat hari Sabat, saudaraku yang dikasihi di dalam Tuhan Yesus Kristus. Pada pagi ini, sekali lagi saudara bersama dengan saya, Pastor Sabat Dusit. Saya akan memimpin saudara di dalam pelajaran ringkasan Sekolah Sabat. Tajuk pelajaran Sekolah Sabat kita pada pagi ini iaitu Tanda Perjanjian. Sebelum itu, mari kita renungkan pertanyaan ini, saudara. Di manakah hari Sabat berasal? Apakah bukti yang membuktikan bahawa hari Sabat wujud sebelum Sinai? Apakah yang menjadikan Sabat sebagai tanda perjanjian yang sesuai? Baik saudara, ayat hafalan kita pada pagi ini di dalam Keluaran 31 ayat 16. Maka haruslah orang Israel memelihara hari Sabat dengan merayakan Sabat turun-temurun menjadi perjanjian kekal. Baik saudara, sebagai penduluan pelajaran kita pada pagi ini, Sabat itu istimewa dalam banyak hal. Sabat adalah peringatan akan penciptaan, Keluaran 20 ayat 11, dan penebusan, Ulangan 5 ayat 15. Sabat adalah tanda dari perjanjian yang kekal dan Sabat akan berlangsung untuk selama-lamanya. Yesaya 66 ayat 23. Pada saat yang sama, Sabat juga merupakan salah satu hukum upacara yang menuntun kepada Yesus Kristus. Kita boleh lihat di dalam Bilangan 28 ayat 9 sehingga 10. Sabat lebih dari sekadar pembahagian waktu. Sabat adalah suatu janji hubungan yang berharga dan bermakna dengan Tuhan. Sabat adalah hari di mana kita mengesampingkan segalanya dalam hidup kita kecuali Tuhan dan meluangkan waktu untuk memperkuatkan hubungan kita dengan Tuhan. Kita teruskan pelajaran kita, yaitu poin yang pertama. Sabat dalam penciptaan. Kejadian 2 ayat 3. Lalu Allah memberkati hari ketujuh dan menguduskannya. Kerana pada hari itulah ia berhenti dari segala penciptaan yang telah dibuatnya itu. Tuhan menciptakan tanda-tanda untuk menentukan period, waktu tertentu. Matahari dan bulan menentukan hari dan tahun. Kejadian 1 ayat 14. Dan Sabat menentukan minggu. Kejadian 2 ayat 2. Jadi, oleh kerana itu ada peristiwa fizik yang menentukan hari dan tahun. Peristiwa ini berulang dan terukur. Namun, minggu tidak akan diukur dengan fenomena fizik. Tuhan menetapkannya dan kita masih menghitung minggu seperti yang Tuhan lakukan. Tuhan menciptakan hari Sabat sebagai tanda bagi seluruh umat manusia, bukan hanya untuk bangsa Israel sahaja. Kita boleh lihat di dalam Markus 2 ayat 27. Kita langsung kepada topik yang kedua, iaitu dari penciptaan ke Sinai. Lalu berkatalah Musa kepada mereka, inilah yang dimaksudkan Tuhan
Besok adalah hari perhentian penuh, Sabat yang kudus bagi Tuhan. Maka roti yang perlu kamu bakar, bakarlah. Dan apa yang perlu kamu masak, masaklah. Dan segala kelebihannya, biarkanlah di tempatnya untuk disimpan sampai pagi. Keluaran 16 ayat 23. Saat itu orang Israel menggerutu tentang Tuhan karena kelaparan di gurun dosa. Mereka tidak dapat memelihara Sabat saat menjadi budak di Mesir. Selain memberi mereka mana untuk dimakan, Tuhan juga mengingatkan mereka akan betapa pentingnya beristirahat pada hari Sabat. Ajaibnya, mana berulat sehari setelah diambil, tetapi tidak pada hari Sabat. Selain itu, mana tidak turun pada hari Sabat. Mereka mengumpulkan mana tambahan dan memasaknya pada hari Jumat. Jadi Tuhan ingin mereka mengabdikan hari Sabat untuk berada dalam persekutuan dengannya. Keluaran 16 ayat 29. Dia masih ingin menggunakan hari Sabat bersama dengan kita sampai kepada saat ini. Kita terus kepada topik yang ketiga, yaitu tanda perjanjian. Keluaran 31 ayat 16, maka haruslah orang Israel memelihara hari Sabat dengan merayakan Sabat turun-temurun menjadi perjanjian kekal. 4 kali dalam Alkitab bahawa hari Sabat ditetapkan sebagai tanda. Kita boleh lihat dalam Keluaran 31 ayat 13, yaitu mengatakan kepada kita untuk mengingatkan kita bahawa Tuhanlah yang menguduskan kita. Keluaran 31 ayat 17 juga mengatakan untuk mengingatkan kita bahawa Tuhan itu adalah pencipta kita. Kita boleh lihat juga di dalam Yezekiel 20 ayat 12 yang mengatakan untuk mengingatkan kita bahawa Tuhan itulah yang menguduskan kita. Dan Yezekiel 20 ayat 20 mengatakan agar kita dapat mengenal Tuhan. Sabat adalah tanda eksternal yang menandai kita sebagai peserta perjanjian kekal itu. Dengan mendedikasikan hari istimewa untuk Tuhan pada hari yang Dia tentukan, kita mengaku bahawa kita telah menerima perjanjiannya, bahawa kita ingin mengenal Dia lebih baik setiap hari dan bahawa kita ingin menjadi lebih dekat dengan Dia. Sabat juga merupakan satu tanda kasih karunia Tuhan. Itu adalah pengingat karya penebusan Yesus untuk kebaikan kita. Ulangan 5 ayat 13 sehingga 15. Kita pergi kepada topik yang seterusnya, yaitu tanda pengudusan. Keluaran 31 ayat 13 mengatakan kepada kita, demikian firman Tuhan, katakanlah kepada orang Israel, demikian, akan tetapi hari-hari Sabatku harus kamu pelihara. Sebab itulah peringatan di antara aku dan kamu turun-temurun, sehingga kamu mengetahui bahawa akulah Tuhan yang menguduskan kamu. Baik saudara, ayat ini sungguh luar biasa sekali dalam kehidupan kita pada saat ini. Dalam 2 dari 4 kali Sabat diperkenalkan sebagai tanda, disebut bahawa Tuhan ingin kita tahu bahawa bahawa Tuhan itulah yang menguduskan kita. Mengenal Tuhan bererti lebih dari sekadar pengetahuan intelektual. Itu melibatkan hubungan yang dekat dengannya. Hubungan itu diperkuatkan secara khusus berkat komunikasi kita dengannya pada waktu Sabat. Mengenal Tuhan termasuk melayani Dia. 1 Tawarik 24 ayat 9. Takut akan Dia. Yesaya 11 ayat 2.
percaya kepadanya. Yesaya 43 ayat 10. Mempercayainya dan mencarinya. Mazmur 9 ayat 10. Tuhan dapat menguduskan kita melalui hubungan yang dekat dengan Tuhan. Kita lanjutkan kepada topik yang seterusnya, iaitu suatu tanda peringatan. Sabat itu adalah suatu tanda peringatan. Keluaran 20 ayat 8. Ingatlah dan kuduskanlah hari Sabat. Baik saudara, ada 3 hal yang harus kita lakukan dengan hari Sabat. Untuk mengingatnya, memeliharanya, dan menguduskannya. Keluaran 20 ayat 8. Dan Ulangan 5 ayat 12. Semuanya mencangkup 3 aspek dalam waktu, yaitu masa lalu, di mana Sabat mengingatkan kita pada penciptaan. Masa sekarang, Sabat juga mengingatkan kita menikmati waktu khusus persekutuan dengan Tuhan saat memeliharanya, saat kita memelihara hari Sabat. Yang ketiga, masa hadapan. Tuhan menguduskan kita untuk mempersiapkan kita untuk kekekalan bersama-sama dengannya. Yesaya 66 ayat 23 dan Wahyu 21 ayat 27. Jadi saudara, Sabat adalah meterai, suatu tanda identitas. Sabat berisi unsur-unsur yang mengidentifikasikan penciptaannya. Siapa yang menandatanganinya, yaitu Tuhan. Wilayah kekuasaannya, yaitu langit dan bumi. Dan tanggal penanda tanganan, yaitu saat penciptaan. Baik saudara, Pena Inspirasi mengatakan kepada kita di dalam Testimony for the Church, mengatakan demikian, berkat-berkat besar dilingkupi dalam pemeliharaan Sabat, dan Allah mengingatkan agar hari Sabat menjadi hari sukacita bagi kita. Ada sukacita pada lembaga Sabat. Tuhan memandang dengan puas terhadap pekerjaan tangannya. Semua hal yang telah dia buat, dia ucapkan sangat baik. Kejadian 1 ayat 31. Syurga dan bumi dipenuhi dengan sukacita. Bapa syurgawi kita berkeinginan melalui ketaatan pada hari Sabat untuk memelihara di antara manusia pengetahuan tentang dirinya. Dia ingin agar hari Sabat mengarahkan fikiran kita kepadanya sebagai Tuhan yang benar dan hidup. Dan bahawa dengan mengenalnya, kita dapat memiliki hidup yang damai. Baik saudara, kesimpulan pelajaran ringkasan sekolah Sabat kita pada pagi ini. Sabat adalah tanda perjanjian yang menjangkau ke masa apabila rencana penyelamatan akan disempurnakan. Itu menunjukkan kembali kepada penciptaan dan sebagai tanda perjanjian kasih karunia. Sabat menunjukkan kita kepada penciptaan kembali yang terakhir apabila Tuhan membuat segala sesuatu menjadi yang baru. Tuhan telah menetapkan hari ke-7 sebagai Sabatnya. Oleh itu, perbezaan digariskan di antara yang setia dan yang tidak setia. Mereka yang ingin mempunyai meterai Tuhan di dahi, mereka harus memelihara hari Sabat, yaitu hukum keempat. Terima kasih. Selamat hari Sabat. Tuhan memberkati kita semua. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey.
that we may know Him and learn His patient ways, keeping the Sabbath holy in all our days. Selamat Sabat dan bertemu lagi dalam sesi perbaktian kedua. Sebelum kita mendengar khotbah, kita akan berdoa terlebih dahulu untuk persembahan dan persepuluhan kita yang dipimpin oleh Saudara Kenny. Selamat Sabat, mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa, kami yang berada di kerajaan surga, pada hari ini Tuhan kami mengucap syukur dan berterima kasih dapat memuji dan memuliakan nama-Mu Tuhan. Pada pemberian kami ini, persembahan dan puluhan, kami mohon Engkau memberkati dan supaya ia dapat mengembangkan lagi pekerjaan-Mu di dunia ini, menjangkau jiwa-jiwa yang di luar sana yang mau ke penyelamatan daripada-Mu Tuhan. Kami tidak meminta lebih karena Engkau lebih mengetahui dari dulu selamanya sampai sekarang Tuhan. Kami panjatkan doa ini dalam nama Tuhan Yesus menjadi juru selamat semua kami. Amin. Shalom dan selamat hari Sabat kepada semua penonton, semua umat Tuhan dimanapun Anda berada pada saat ini. Syukur dan puji kepada Tuhan kerana diberkati oleh kasih-Nya kepada kita semua. Sebelum kita memulakan khotbah pendek yang akan saya sampaikan pada hari ini, mari kita berdoa. Tuhan, Bapa kami yang bersemayam di kerajaan syurga, kami mengucap syukur dan terima kasih Tuhan kerana segala berkat kasih yang telah Engkau curahkan di dalam kehidupan kami. Pada pagi ini Tuhan, kami mohon Roh Kudus Engkau untuk beserta dengan setiap penonton dimanapun mereka berada pada saat ini. Kiranya Engkau memberkati kehidupan mereka, dibukakan pikiran dan hati mereka Tuhan untuk bersedia untuk mendengar firman yang akan disampaikan nanti Tuhan, agar firman itu akan menjadi berkat dan juga bekal rohani dalam kehidupan mereka. Kami serahkan doa ini dalam nama Tuhan Yesus, Juru Selamat kami. Amin. Saudara dan saudari, pada hari ini khotbah saya adalah berkaitan dengan pengaruh dari hati yang setia. Dan khotbah saya pada hari ini dipetik daripada buku Alkitab yang mengisahkan tentang kisah seorang wanita di dalam buku Alkitab, yaitu Rizpah. Rizpah adalah seorang wanita yang kisahnya boleh kita dapati di dalam buku Alkitab. Kisah Rizpah sangat menyedihkan. Cerita yang begitu tragis sehingga tidak dapat diungkapkan dengan perkataan. Bagaimana keadaan seorang wanita yang ditimpa dugaan hidup yang sangat teruk. Pada hari ini saya akan berkongsi kepada kita semua bagaimana nasib yang dilalui oleh seorang wanita yang bernama Rizpah. Di manakah Tuhan pada saat dia melalui segala dugaan di dalam kehidupannya, dan bagaimana kisahnya boleh memberi inspirasi di dalam kehidupan kita. Berikut adalah catatan sejarah kehidupan Rizpah. Rizpah bermaksud batu arang yang panas. Rizpah memainkan peranan yang kecil di dalam kisah kehidupan Raja Daud. Dia mempunyai pilihan yang sangat terhad sebagai seorang wanita dan perempuan simpanan. Masa depannya gelap dan tidak ada harapan. Inilah sejarah kehidupan Rizpah. Dan pada hari ini saya akan berkongsi sedikit tentang apa yang saya ketahui melalui kisah Rizpah yang menjadi teladan kepada kita semua. Raja Saul adalah seorang yang tidak taat kepada Tuhan. Kerana dia tidak taat kepada Tuhan, Raja Saul diturunkan takhta
dan digantikan oleh Raja Daud. Ketika Raja Daud sudah menjadi Raja Yahuda, kebanyakan bangsa Israel masih tetap setia kepada Raja Saul, walaupun Raja Daud sudah diangkat sebagai raja. Dendam antara kedua-dua pihak ini berlanjutan, tetapi Tuhan masih tetap memilih Daud sebagai raja bangsa Israel. Di dalam buku 2 Samuel 3 ayat 8 dan seterusnya, ada mengisahkan seorang komandan tentara yang bernama Abner. Abner mengukuhkan pengaruh dan kuasanya di kamp Raja Saul, dan juga anak lelaki Raja Saul yang bernama Is-Boset. Anak lelaki Saul yang bernama Is-Boset ini telah membuat satu tuduhan yang mengejutkan Abner. Dia telah memfitnah Abner berzina dengan seorang perempuan simpanan Saul yang bernama Rispa. Komplot utama Is-Boset adalah untuk melakukan tuduhan fitnah terhadap Abner yang bertujuan untuk merampas kuasa dengan menggunakan salah seorang perempuan simpanan ayahnya, yaitu Raja Saul. Sama ada benar ataupun tidak, tujuan utamanya adalah untuk menghasut Abner untuk membelot Raja Daud. Berikut adalah petikan di mana Abner sangat marah dengan perbuatan Is-Boset. 2 Samuel 3 ayat 8 mengatakan, lalu sangat marahlah Abner karena perkataan Is-Boset itu. Katanya, kepala anjing dari Yahuda ke aku, sampai sekarang aku masih menunjukkan kesetiaanku kepada keluarga Saul, ayahmu, kepada saudara-saudaranya, dan aku tidak membiarkan engkau jatuh ke tangan Daud. Tetapi sekarang engkau menuduh aku berlaku salah dengan seorang perempuan. Itulah kemarahan yang ditunjukkan oleh Abner kepada Is-Boset. Dia sangat kecewa dengan perbuatan Is-Boset terhadapnya. Walaupun Rispa difitnah, dia tetap berdiam diri. Dia tidak mempertahankan dirinya daripada fitnah, daripada tuduhan yang diterimanya. Rispa adalah seorang perempuan simpanan kerabat diraja yang boleh dipajak gadai, seorang pemasyuri kepada seorang raja yang gila yang telah mati. Lebih teruk lagi, dia telah dituduh berzina dengan seorang pegawai tertinggi. Fitnah tersebut sebenarnya boleh merenggut nyawanya. Kisah Rispa kembali setelah 17 bab, yaitu dalam buku Samuel 21 ayat 1 sampai 8. Saudara dan saudari, dalam zaman Daud berlaku satu tragedi ataupun malapetaka, musibah telah menimpa bangsa Israel. Cerita ini kita boleh baca di dalam 2 Samuel 21. Dalam zaman Daud terjadilah kelaparan selama 3 tahun berturut-turut. Lalu Daud pergi menanyakan petunjuk Tuhan. Berfirmanlah Tuhan, pada Saul dan keluarganya melekat hutang darah karena ia telah membunuh orang-orang Gibeon. Inilah punca kenapa Tuhan menurunkan malapetaka kepada bangsa Israel. Semua itu adalah berpunca daripada perbuatan pengkhianatan Raja Saul terhadap orang-orang Gibeon. Raja Saul cuba untuk menghapuskan bangsa Gibeon, bangsa yang sebenarnya mempunyai hubungan baik dengan bangsa Israel. Raja Saul telah bertindak dengan mengkhianati, melanggar perjanjian dengan orang Gibeon yang telah dibuat.
antara mereka, antara Raja Saul dan juga orang-orang Gibeon. Perjanjian tersebut kita boleh baca dalam Yosua 9 ayat 25. Maka sekarang kami ini dalam tanganmu, perlakukanlah kami seperti yang kau pandang baik dan benar untuk dilakukan kepada kami. Nah, inilah perjanjian antara orang Gibeon dan Raja Saul. Sebab itulah orang Gibeon sangat mempunyai hubungan yang baik dengan bangsa Israel. Sehingga terjadilah satu tragedi di mana Raja Saul telah mengkhianati orang Gibeon. Dan akibat daripada perbuatan Raja Saul tersebut, Tuhan telah membawa malapetaka, yaitu malapetaka kelaparan kepada bangsa Israel. Yahweh adalah Tuhan yang berpegang kepada janji. Tuhan tetap berpegang pada janji dan Dia mengharapkan manusia juga berpegang kepada janji. Sebelum kita fikirkan bahwa hanya Rizpah seorang yang menjadi mangsa dalam cerita ini, ada seorang lagi wanita yang muncul. Nama wanita tersebut ialah Mikal. Raja Daud, dia bersetuju akan menerima Abner, menyertai pasukannya kembali sekiranya dia boleh membawa anak perempuan Saul yang bernama Mikal. Mikal adalah bekas istri pertama Raja Daud. Setelah Daud tidak lagi bersama dengan Saul, putrinya yaitu Mikal telah dikawinkan dengan lelaki lain. Jadi pada ketika itu Daud sudah mempunyai ramai koleksi wanita. Bermaksud dia berkawin dengan wanita lain. Entah kenapa pada saat itu perasaannya mahu Mikal kembali kepadanya. Mungkin karena dia masih mencintai Mikal ataupun sebaliknya. Jadi Mikal telah dirampas daripada suaminya yang kedua yang sedang kebingungan pada saat itu dan tidak mempunyai kuasa apa-apa untuk mempertahankan haknya. Nah, begitulah berlaku politik di dalam keadaan tersebut, ya, dalam kejadian tersebut. Jadi pada saat itu kita boleh lihat bahwa apabila orang yang berkuasa, dia boleh lakukan apa-apa saja menggunakan kuasanya. Pada hakikatnya, saudara dan saudari, wanita-wanita ini tidaklah hidup miskin seperti kebanyakan wanita lain yang dikisahkan di dalam Alkitab. Mereka cuma tidak mempunyai kuasa untuk mempertahankan diri dari menjadi mangsa politik. Tidak ada keadilan untuk mereka membuat pilihan dan tidak dibenarkan untuk diguambela. Tidak diberikan peluang untuk berkata tidak. Jadi masa itu bukanlah zaman yang baik bagi seorang wanita. Wanita ditindas pada saat itu walaupun mereka mempunyai harta. Mereka berkawin, mereka setia dan masih suci. Wanita tetap tidak diberi pelindungan. Yang berkuasa pada zaman itu adalah golongan lelaki. Ya. Kita boleh lihat perbezaan antara golongan ini, ya, di mana pada saat itu golongan lelaki lebih mempunyai kuasa, lebih mempunyai kelebihan berbanding dengan golongan wanita. Bayangkan golongan wanita kalau hidup pada zaman tersebut, pastinya mereka akan merasa ditindas. Jadi pada ketika itu ada 2 orang anak lelaki Rizpah beserta dengan 5 orang lagi kerabat Raja Saul. Mereka telah ditangkap dan dihukum. Jadi hukuman yang mereka terima adalah sangat dahsyat, sangat menakutkan, di mana mereka telah ditusuk dan digantung. Ini merupakan ganjaran ataupun akibat daripada mereka cuba membunuh seluruh ahli keluarga orang Gibeon yang diarahkan oleh bapaknya yaitu Raja Saul.
Jadi Tuhan telah menurunkan akibat daripada perbuatan mereka ini, Tuhan telah menurunkan sumpahan ke atas ketidakadilan Raja Saul. Maka Raja Daud pada ketika itu dia memberi laluan kepada orang Gibeon untuk membalas dendam ke atas 7 orang kerabat di Raja Saul ini, yaitu 7 orang anak-anak keturunan Raja Saul. Jadi cerita ini agak menggerunkan, ya. Mengikut adat orang Israel, orang yang mati harus dikebumikan di makam keluarga. Tetapi jasad ke-7 anak keturunan Raja Saul ini, termasuk 2 anak Rispah, tidak dimakamkan dengan sempurna. Mayat mereka dibiarkan untuk dimakan oleh binatang buas. Jadi pelaksanaan hukum terhadap orang yang menindas ini, ke-7 orang ini, hukuman mati adalah dengan melontar batu terhadap pesalah. Melakukan penyiksaan tidak boleh dapat dimaafkan, ya. Mereka ditusuk, malah mayat mereka dibiarkan di lapangan yang terbuka untuk dimakan oleh burung dan binatang buas. Jadi pelaksanaan hukum tersebut menyalahi undang-undang. Jadi Tuhan menyarankan supaya setiap jasad manusia maupun jasad musuh disempurnakan dengan hormat dan dikebumikan dengan cara yang betul. Jadi siapakah yang mengarahkan hukuman ini? Seperti yang kita telah baca di dalam ayat Alkitab sebelum ini, orang yang mengarahkan orang Gibeon untuk melakukan hukuman ini adalah Raja Daud. Ya, kenapa Raja Daud bertindak demikian? Oleh karena dendamnya juga terhadap Raja Saul yang pernah coba untuk membunuhnya, menggagalkan usahanya dahulu, dan coba untuk memisahkan dia daripada kerajaan. Ya. Itulah yang tersemat, dendam yang masih tersemat di dalam hati Raja Daud terhadap Saul, sehingga dia bertindak untuk membenarkan orang Gibeon melaksanakan hukuman terhadap 7 anak keturunan Raja Saul. Bayangkan saudara dan saudari, hukuman ditusuk. Walaupun hukuman ke atas keadilan perlu dilaksanakan, tetapi hukuman tusuk bukanlah cara Tuhan. Ini merupakan dendam orang Gibeon dan dendam Raja Daud yang membenarkan hukuman ini dilakukan. Jadi Raja Daud, raja yang telah dipilih Tuhan, dialah yang menetapkan tuntutan keadilan yang tidak berperi kemanusiaan ini. Dan dia mempunyai kuasa untuk membawa keadilan ini dengan cara yang betul. Akan tetapi, dia telah membiarkan tanggung jawabnya sebagai raja. Dia membiarkan orang melakukan apa yang mereka suka tanpa menghiraukan hukuman Tuhan. Di sini kita boleh lihat bahwa Raja Daud telah menyalahgunakan kuasanya, malah dia melanggar perintah-perintah Tuhan. Oleh karena dendam yang masih tersemat di dalam hatinya, dia melakukan mengikut perasaannya. Berbalik pada cerita Rispah, pada saat itu, ya, Rispah telah pergi ke tempat di mana anak-anaknya telah dianiaya, dihukum, ya, dengan kekejaman tersebut. Dan Rispah sanggup berkemah di sana untuk melindungi mayat anak-anaknya daripada dimakan burung-burung dan binatang buas. Bayangkan seorang istri simpanan raja menghalau binatang-binatang yang coba untuk membaham mayat anak-anaknya. Dia sanggup berbuat demikian karena kasihnya terhadap anak-anaknya. Dia merendahkan dirinya dan meletakkan dirinya dalam bahaya. Ancaman bahaya seperti binatang buas, ancaman daripada orang Gibeon yang mau membalas dendam terhadap Raja Saul, dan ancaman daripada perompak dan juga yang lain-lain.
kenapa Rizpah sanggup meletak dirinya dalam bahaya? Karena dia mahu melindungi jasad anak-anaknya. Jadi tidak ada orang lain yang boleh melindungi mereka. Dan tidak ada orang lain yang peduli untuk menguburkan jasad anak-anaknya. Tidak ada sesiapa pun yang sanggup membantu. Dari sejak hari kematian anak-anaknya sehinggalah hujan turun, menjaga mayat-mayat mereka dalam kegelapan, di bawah panas teriknya. Dia seorang diri dengan mayat-mayat, menjaga mayat-mayat anak-anaknya. Jadi di sini kita boleh lihat Rizpah adalah mangsa daripada mainan politik. Dia adalah mangsa fitnah. Dia tidak mempunyai kuasa dan tidak mempunyai pilihan yang lain. Dia menjadi balu dan ibu kepada anak yang menerima hukuman secara kejam. Apakah hasil daripada keberanian Rizpah? Jadi Raja Daud telah dimalukan oleh kesetiaan Rizpah. Sepatutnya Raja Daud melakukan tanggung jawabnya dengan adil. Oleh kerana Raja Daud malu oleh keputusannya sendiri, Raja Daud bertindak untuk mengebumikannya sendiri semua jenazah anak Rizpah. Malah Raja Daud sanggup membawa pulang jasad Saul dan juga anaknya Jonathan yang dipamerkan oleh orang Filistin. Daud menyadari kesilapan yang telah dia lakukan dan dia telah mengkhianati kedua-dua orang tersebut, dan dia juga mengkhianati Tuhan. Dengan hati yang pilu, dia sendiri yang pergi mengebumikan jenazah-jenazah mereka. Jadi kesetiaan Rizpah telah mempengaruhi Raja Daud untuk melakukan perkara yang benar setelah Tuhan menamatkan kebuluran dalam Israel. Rizpah telah dianggap kutuk dan dipandang hina, sehinggalah kasih dan kesetiaan yang ditunjukkannya membawa perubahan kepada bangsa Israel, di mana dia telah menjaga bangkai-bangkai anaknya yang mereput selama 6 bulan. Itulah hasil daripada keberanian Rizpah. Keberaniannya telah mempengaruhi seorang raja yang bernama Daud. Keberanian seorang ibu yang lemah, yang tidak mempunyai kuasa apa-apa, yang tidak terdaya untuk menyelamatkan anak-anaknya, yang tidak terdaya untuk mempertahankan maruah dirinya, yang diperangkap oleh mainan politik. Keberanian Rizpah telah memalukan tindakan orang yang paling berkuasa, yaitu Raja Daud, yang akhirnya membawa kepada keadilan. Saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan, apakah pengajaran yang kita boleh pelajari daripada kisah Rizpah? Ada beberapa perkara yang kita boleh pelajari melalui cerita Rizpah. Yang pertama, berpegang pada janji. Yang kedua, mengasihi. Ketiga, tidak mementingkan diri sendiri. Yang keempat, mengetahui bahwa kesetiaan mempunyai kuasa untuk mempengaruhi. Jadi apakah itu kesetiaan? Apakah makna kesetiaan di dalam kehidupan kita? Kesetiaan bermaksud apa saja yang kita katakan kita bernazar untuk lakukan, kita harus lakukan. Sama ada kita memberi komitmen yang sungguh, sama ada kita tidak mementingkan diri sendiri dan betul-betul menyerahkan kehidupan kita kepada Tuhan. Kita mungkin saja tidak dapat mengawal keadaan, tetapi kita boleh mengawal pilihan kita untuk memilih lebih dekat dengan Tuhan. Semoga apa yang kita pelajari daripada kisah Rizpah akan menjadi berkat dalam kehidupan kita, supaya kita tetap setia kepada Tuhan walaupun kehidupan kita ditimpa dengan dugaan yang dahsyat. Semoga
Tuhan memberkati kita semua. Pandang jauh dekat pun sekarang, lihat gandum kuninglah, seperti emas nampaklah ladang atas gunung dan lembah. Tuhan yang empunya ladang, dengarkanlah hamba-Mu. Suruhkanlah banyak orang menuai di ladang-Mu. Suruhkan ya Tuhan sekarang, waktu sudah singkatlah, mengumpulkan dalam ladang gandum yang sangat indah. Tuhan yang empunya ladang, dengarkanlah hamba-Mu. Suruhkanlah banyak orang menuai di ladang-Mu. Hamba yang dipilih Tuhan bekerja di ladang-Nya, pada syurgalah harapkanlah kau bersukaria. Tuhan yang empunya ladang, dengarkanlah hamba-Mu. Suruhkanlah banyak orang menuai di ladang-Mu. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami yang bersemayam di kerajaan surga, kami mengucap syukur ya Tuhan atas kisah teladan daripada Rizpah. Kami mohon ya Tuhan agar Engkau sentiasa memberi petunjuk kepada kami, agar kami tetap setia kepada Engkau ya Tuhan. Kami mohon pengampunan daripada Engkau Tuhan atas segala kesilapan, pelanggaran yang telah kami lakukan. Kami mahu tetap setia kepada-Mu ya Tuhan. Kami mahu mengasihi seperti Engkau ya Tuhan. Tuhan, kami ingin berdoa supaya kekuatan iman kami semakin kukuh, agar kami tetap setia mempelajari firman Engkau ya Tuhan. Jauhilah kami daripada segala pencobaan, jauhilah kami daripada segala pelanggaran Tuhan. Kami tahu bahwa kami saat ini hidup di dalam keadaan dunia yang tidak menentu. Biarlah perkara ini akan mendekatkan kami lebih dekat kepada Engkau ya Tuhan. Tuhan, banyak lagi perkara yang kami mohon. Kami mau serahkan semua itu ke tangan Engkau ya Tuhan. Kami ingin sampaikan doa ini dalam nama Tuhan Yesus yang telah menjadi juru selamat penebus dosa kami. Amin. Terima kasih kepada semua kita yang sudah mengikuti perbaktian online pada Sabat ini. Semoga kita bertemu di lain waktu. Tuhan memberkati.